saudara-saudari, sebelum kita memulai renungan kita pada pagi ini, mari kita berdoa dulu. Bapa kami yang di surga, Allah kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Selamat pagi Yesus, selamat pagi Roh Kudus. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur karena Engkau telah menjaga kami melewati malam yang panjang. Sehingga kan pagi ini Engkau telah memberi kami nafas dan hari yang baru setiap hari kepada kami. Tuhan, pemberian-Mu sungguh indah dalam kehidupan kami. Allah yang Maha Kuasa, utuslah Roh Kudus, Engkau terus menaungi hati dan jiwa kami sepanjang hari ini. Tuhan, berkatilah pekerjaan kami pada hari ini, dan semoga melalui perkataan dan perbuatan kami dapat menyenangkan hati-Mu ya Tuhan. Kami memohon dan berseru ya Tuhan agar Engkau terus menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang Shalom dan selamat pagi kepada saudara-saudari yang dikasihi dalam Kristus. Marilah kita mula hari baru ini dengan firman Allah yang menjadi pelita bagi kaki kami dan cahaya bagi jalan kami. Minggu ini kita akan melihat satu frasa yang agak menarik dalam
kitab Injil Yohanes. Sebelum itu, sedikit pengenalan tentang Injil Yohanes. Sebenarnya kitab ini ditulis oleh Rasul Yohanes, iaitu murid yang dikasihi Yesus. Dan kitab Injil ini banyak membawa mesej rohani yang cukup memberkati. Dan tidak kurang juga fakta sejarah di mana yaitu firman Allah yang menjadi manusia, yaitu Yesus Kristus lah, yang diam di tengah-tengah kita untuk menyatakan kasih Allah yang sejati dan kekal. Nah, frasa yang menarik itu sebenarnya diperkenalkan oleh Yesus sendiri. Dan dalam bahasa Yunani ditulis sebagai ego eimi. Ego iaitu kata ganti nama diri yang pertama, aku. Dan eimi ini adalah kata kerja. Dan kata kerja ini sebenarnya juga membawa subjek kata ganti nama diri yang pertama. Jadi maksudnya dalam frasa ini, aku sebenarnya telah berulang 2 kali. Jadi maksudnya adalah penekanan tentang aku ini adalah satu kata kerja yang bersifat indikatif dan bersifat kini, kala kini, dan aktif, iaitu maksudnya secara terus-menerus. Terus-menerus. Dan frasa ego eimi, aku adalah, sebenarnya adalah selari dengan Keluaran bab 3 ayat 14. Yaitu apabila Allah berfirman kepada Musa. Masa itu Allah memanggil Musa lah supaya untuk memimpin umat Israel keluar dari tanah perhambaan di tanah Mesir. Jadi Allah sendiri memperkenalkan dirinya sebagai aku adalah aku. Inilah yang mesti engkau katakan kepada mereka, yaitu kepada umat Israel. Dia yang menyebut dirinya aku sudah mengutus saya kepada kamu. Nah, saudara-saudari, konotasi sedemikian yang digunakan, di sebalik frasa ego eimi yang selari dengan perjanjian lama, yaitu Allah sendiri memperkenalkan dirinya, menunjukkan bahawa Yesus Kristus, dia bukan sahaja manusia sejati, tetapi dia juga Tuhan sejati. Kenapa? Kerana dalam frasa itu menyatakan sifat mandiri seseorang, iaitu bukan tidak dicipta, dia wujud sendiri, bahkan sampai tiada penghujungnya, terus menerus. Jadi sifat ini, iaitu sifat yang kekal abadi ini, merupakan sifat yang hanya ada pada siapa, saudara-saudari? Kita semua sedar bahawa sifat kekal abadi itu hanya ada pada Allah, iaitu kita panggilnya sebagai sifat ilahi. Itulah sebab Yesus Kristus, dia bukan sekadar manusia sejati, tetapi dia juga Tuhan sejati. Nah, dalam Injil Yohanes ada 7 pernyataan Yesus, aku adalah, yang disertai gambaran. Apakah artinya? Contoh, Yesus berkata demikian, akulah roti yang memberikan hidup. Menjelaskan, aku adalah siapa. Lalu ada juga 7 kali pernyataan yang lain, maksudnya keseluruhannya 14 kali pernyataan aku adalah dalam Injil Yohanes. Tetapi yang 7 yang lain itu tidak disertai gambaran. Contoh, Yesus menjawab, apa yang aku katakan ini benar. Sebelum Abraham dilahirkan, aku sudah ada. So, anda boleh cari dalam Yohanes bab 8 ayat 58. Jadi perkataan yang diwarnai ungu ini sebenarnya dalam bahasa Yunani adalah ego eimi. Cuma selepas diterjemahkan untuk menolong pemahaman
kita. Jadi dia diterjemahkan sedemikian. Saudara-saudari, puji syukur puji Tuhan. Ini sesuatu yang amat menghiburkan, yaitu Yesus Kristus tetap sama. Yesus Kristus yang telah mati di atas kayu salib untuk menebus kamu dan saya dari dosa dan hukumannya. Dia tetap sama. Baik dahulu, sekarang, bahkan selama-lamanya. Kerana dia bukan sahaja telah berkorban, tetapi dia juga bangkit semula dari kematian untuk memberikan hidup sejati dan kekal kepada orang yang percaya kepadanya. Jadi saudara-saudari yang kukasihi, ketika masa di dunia berlalu tanpa disedari, masa itu tidak akan kembali lagi. Sama ada kejayaan atau kegagalan, semuanya hanyalah sementara. Keseronokan duniawi, lampu neon yang berwarna-warni, wow, kekayaan, kepuasan nafsu, pencapaian cemerlang, gelaran kehormatan dan lain-lain, akhirnya hanyalah seperti wap. Senang kelihatan, namun sekuat mana kita tangkap dan genggamnya, tangan kosong juga. Semuanya akan menjadi sia-sia. Jadi apakah makna hidup kita? Memang tidak dapat dinafikan bahawa hati manusia merindui hidup sejati yang kekal, betul? Walaupun kita semua tahulah kita akan meninggal dunia. Namun Alkitab memberitahu kita bahawa semua orang sudah berdosa dan jauh daripada Allah yang menyelamatkan mereka. Dan kematian adalah upah dosa. Hari ini, melalui pengenalan Allah sendiri sebagai Aku adalah Aku, kita diyakinkan bahawa Allah lah yang kekal abadi. Dialah satu-satunya harapan kita. Walaupun dunia ini penuh dengan ketidakpastian, baik manusia, perkara-perkara maupun keadaan selalu berubah. Pikiran boleh berubah, perasaan boleh berubah, kata-kata diputar-balikan, bahkan tubuh badan boleh menjadi semakin lemah. Namun, Allah yang memperkenalkan dirinya, Aku adalah Aku. Allah yang mencipta alam semesta, yang membuat perjanjian dengan umat manusia demi keselamatan sejagat, tidak pernah berubah. Yesus Kristus tetap sama, dahulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Begitu firman Allah berbunyi, Allah sangat mengasihi orang di dunia ini, sehingga dia memberikan anaknya yang tunggal, yaitu Yesus Kristus, supaya setiap orang yang percaya kepada anak itu tidak binasa, tetapi beroleh hidup sejati dan kekal. Saudara-saudari yang kukasihi, percayalah sungguh-sungguh kepada Tuhan Yesus Kristus. Janganlah kita ragui Tuhan lagi. Jangan kita ragui Tuhan lagi seperti moyang kita. Adam dan Hawa yang pada mulanya hidup dalam kekekalan, tetapi mereka memberontak kerana memilih untuk tunduk kepada iblis. Hari ini, marilah kita guna sedikit masa untuk renungkan. Renungkan, adakah dalam hidup kita sendiri ada sesuatukah yang sedang menghalang kita untuk sungguh-sungguh menjalin hubungan erat dengan Tuhan yang kekal? Adakah itu seseorang, sesuatu perkara, ataupun mungkin kepahitan yang ada di dalam kita, kerisauan, ketakutan yang ada, stres yang telah mencabar kita. Marilah kita ucaplah selamat tinggal. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kita putuskan rantaian demikian. Dengan hati yang terbuka,
kita ucap selamat tinggal kepada dirimu yang lama. Kerana Alkitab menjanjikan dalam Tuhan Yesus Kristus, yang lama sudah berlalu. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Dan kita akan menjadi orang yang baru. Sambutlah kita yang jernih. Jadi orang yang baru yang hidup di dalam kerajaan surga, yaitu hidup di bawah pemerintahan Allah yang sejati dan kekal abadi. Alkitab menyatakan, oleh itu, saudara-saudara yang ku kasihi, termasuk saudarilah, hendaklah kamu teguh dan kukuh. Hendaklah kamu rajin bekerja untuk Tuhan. Kerana kamu tahu bahawa semua yang kamu lakukan untuk Tuhan, baik itu kelihatan maupun itu di belakang takbir, baik itu di dalam hidup anda, di dalam gereja, di dalam keluarga anda, di tempat kerja anda, di sekolah, di tempat lain, tidak sia-sia. Semoga firman Tuhan terus memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan kerana Engkau yang memanggil kami. Engkau yang telah menyatakan kasih-Mu Tuhan yang kekal, sehingga kami yang berdosa ini mempunyai harapan dalam Engkau. Hidup ini tidak lagi sia-sia Tuhan, tetapi kasihanilah kami Tuhan, kerana selalu kami sudah terantuk baru tengadah. Biarlah kami tidak lagi meragui, mencurigai kata-kata. Dengan hati yang terbuka, hati yang sungguh-sungguh, kami menyambut Tuhan Yesus Kristus ke dalam hidup kami. Sungguh-sungguh percaya kepada Anda dan mentaati setiap firman-Mu Tuhan, setia mengikuti Yesus Kristus. Berkatilah setiap kami yang mendengar dan melakukannya. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa. Amin.